Safawi. Ada Kim Panggon lagi. Kim Panggon. 2 versus 0. 2 versus 0. 0, oi! It's a match day, guys. Hari Mama Laya. Tak apa. It's match day, guys. Hari yang ke 14, 15. Lah, oh, hari ke 15. Hari pun dah tak ingat dah. Tapi hari ni hari yang bersejarah untuk kita, walaupun kita dah tewas, tapi yes, sebabkan kita lawan Korea. Korea Selatan. Korea. Sebab korang pun tahu kan, aku memang fans Spurs. Aku nak jumpa Song Heung-min yang paling penting. So, tak ada yang mustahil, Syam. Sebelum ni pun kita dapat pernah kalahkan Korea juga. So, petang ni lah. Cakap dengan kau, Syam. Hari ni panas eh. Sebab aku pakai baju batu. Terima kasih kepada sponsor kita orang, DOD Sport. Memang nice gila baju. Dia ala-ala jersey yang terkini. So, kau boleh pergi check out kat DOD.JC. So, untuk game hari ni lawan Korea. Sebab Korea pun dah layak sebenarnya. Cuma aku dengan rumors diorang nak seri sebab nak elak jumpa Jepun. Itu rumors lah. Tapi dalam PC, juga Englishman kata tak betul. So aku harap at least macam Lekir kata, aku masih berpegang pada apa kata kapo Lekir. Satu gol atau satu mata. At least. Kalau menang lagi bagus lah. Menang lagi bagus, dapat naikkan ranking point kita kan. So sekarang dah pukul 11 tengah hari. Jarang-jarang ni kita tengok game awal ni. Let's go. Jom kita bawa korang ke stadium menaiki shuttle. Ha? Lagi tu. Ada hadiah, ada sing macam biasa. Yeah, jumpa di stadium. Jom. Aljanub. Let's go. Hari ni hari match dia. Aku rasa hari ni first time aku naik bus ramai. Tak ada ramai sangat tapi ramai media-media Korea boleh tengok. Dan juga media-media Malaysia tak nampak lagi. Sebab bus setiap setengah jam akan bergerak ke stadium. Memang dia punya transportation, hospitality memang mantap. Bus ni ada toilet bus kat bawah tu. Ya, punya gempak. So perjalanan dalam setengah jam untuk sampai ke sana. Sebab aku excited sebab tak pernah rasa game tengah hari. Selalu kat Malaysia game malam, game petang, pukul 5 ni pukul 2:30 petang. Kita tengok apa yang menarik kat stadium. Yang paling penting, nak jumpa awek-awek Korea. Dah sampai. Kalau ikutkan weather hari ni agak panas eh. 26 aku check kat sini. Macam main kat Europe eh. Main kat Europe. So ni first time, macam aku cakap tadi, first time kita nak merasai perlawanan tengah hari. So sekarang kat sini pukul apa eh? 11:30. So masih tak ada orang lagi kalau kita tengok. Masih awal lagi. So kita tengok apa yang menarik kat sini. Sebab mungkin ini game yang terakhir Malaysia. Sebelum tu rakan-rakan media Korea kita dah ke depan. So media Malaysia lain kita je sampai dulu. So kita tengok apa yang menarik kat sini. Let's go. Kalau aku, personally untuk aku, aku rasa aku lebih suka stadium yang hari tu kot. Macam dia kecil, compact dan rasa penuh bila tengok ramai orang kat situ. Sponsor. Kita melalui fasa-fasa nak masuk stadium. Ni macam security lah. Dia jaga macam nak masuk dalam airport tu. Dia ada scan-scan. So macam-macam barang yang lebih, air 100ml, minyak wangi, barang-barang kaca tajam, sudu, garpu, semua dia tahan. So stadium ni memang straight lah. Dia tak macam Malaysia. Malaysia masuk macam tu kan. So kat sini memang terjaga. So tak ada lah fan baling-baling barang dekat dalam stadium kan. So jom kita masuk bilik media pula. Media entrance. Let's go.
Jadi belum dimula, kita ada perlawanan antara media. Aku dah ready. Kita pun ada juga main bola. Sudah tahu bola apa? Jom kita bawa. Aku warna biru. Dan kita tengok siapa yang menang. Mana masih isi. Aku comeback 4-3 je Kyrgyzstan. Perlawanan yang cukup membosankan. Serangan membabi buta. Okay guys, sekarang ni salah satu family datang awal hari ni. Kita sama dengan Abang Anwar. Yeah. Okay bang, memang duduk sini lah masa tahu. Dah berapa lama bang? Hampir 13 tahun. 13 tahun, lama tu kat sebenarnya. Okay bang, bila Piala Asia ni, 3-3 game abang pergi tak? Pergi. Yeah. Secara overall, kita dah tersingkir. Secara rumusan abang, apa yang abang boleh katakan pasukan Malaysia di Piala Asia 2023? So far, performance juga bagus. Kita tak boleh nak kata yang tim Malaysia ni teruk. Sebenarnya kita ni bukan level lagi. Tapi so far, alhamdulillah game bagus. Okay. Saya sokong. Semangat ada. Okey. Abang tahu sebab sekarang ni Deshin tengah buat kempen. Maksudnya kalau tim Malaysia dapat jaringkan satu gol, walaupun satu gol, lima kanak-kanak yang terpilih yang kurang berkemampuan akan ditaja untuk ke Akademi Villarreal Malaysia. Tapi malangnya hari ni last game, kita itu lawan Bahrain tak gol, lawan Jordan tak gol. Prediction abang hari ni berapa? Prediction harap seri lah. Seri. Harap seri. Satu sama, 0-0. Satu sama. Satu sama. Alright. Siapa skor bang? Asalkan gol lah. Yang penting gol. Penalti pun tak ada masalah. Penalti pun boleh. Boleh. Alright bang, saya ada hadiah untuk abang satu. Ini hadiah daripada Dashing bang. Terima kasih Dashing. Malaysia boleh. Sekarang kita bersama, walaupun masih pukul 12, tapi kita bersama dengan gadis-gadis Korea. Say, how are you and what's your name? Thank you, we are good, I'm Yang Rik. Where are you from actually? We are from Bhutan. Bhutan, you come here for support Korea? Yes. Okay, how are your prediction today? I guess Korea will win. How many score? 3-1. 3-1, okay, what's your name? Who's your favorite player? Son. Son. Yeah. All Son. Same. Yes, all Son. Habibi, where are you from? Algeria. Algeria? Yeah. Why you choose to because bring this flag? Because I like Malaysia. Yeah. Good country. Good country. I support Korea. Wait, I am from Tunisia. Tunisia. What's good in this country? The best song. I have friends from Malaysia. That's why. Good one? Kata-kata. Okay. So the prediction tonight game, evening game, this evening. Well, I think Korea will win, but inshallah Malaysia will win. Yeah. I hope. Korea. Go. Malaysia channel. Go. Guys. Macam biasa. Sebelum kita ke masuk stadium, kita ke booth-booth dekat sini, bendera free. Ha. Yes, what flag we want to choose? This one or this one? This one. Malaysia one. Yes, together. Who can we win? Hi. Prediction. Yes. I think Korea, no Malaysia. Malaysia, sorry. Malaysia. You. Korea 3-0. Something hat-trick. So you make hat-trick? Yeah. Don't give chance to Malaysia? Maybe one goal. Thank you. Guys,
Sekarang ni masih awal lagi, Isyam tak nampak lagi fan-fan kat Malaysia. Tapi abang ni semangat berbaju Melayu. Aku memang bangga gila nampak orang. Okay bang, siapa nama bang? Syafiq. Syafiq, daripada mana bang sebenarnya? Saya dari Segamat Johor. Segamat Johor. Abang datang dengan siapa? Seorang ke macam mana? Seorang. Seorang. Guys, semangat sila. Aku represent seorang. Okay bang, bila Malaysia dah layak Piala Asia tu, memang abang dah plan lah untuk datang sini sebenarnya? Ya. Yeah. Memang dah rancang dari tahun lepas lah. So, tiga-tiga game abang pergi? Tak. Game ni saja. Game ni saja. Okay. Abang mesti tengok kan game lawan Jordan, game lawan Bahrain kan. Tapi malangnya kita kalah dan tak ada gol. Apa yang abang expect untuk game hari ni menentang Korea? Sekurang-kurangnya ada satu gol. Tu je. Walaupun kalah ke seri atau menang, siapa tahu kan, insyaAllah. Sekurang-kurangnya ada satu gol daripada Harimau Malaya. Okay bang, ya. Boleh sharekan kenapa abang nak pakai baju Melayu lengkap samping semua ni bang? Sebab biasanya kalau saya pergi ke luar negara memang saya pakai baju Melayu lah. Okay, mantap bang. Okay, kita tahu sekarang Desi tengah buat kempen bang. Macam cakap tadi, kalau satu gol di Piala Asia tim Malaysia, 5 kanak-kanak terpilih yang kurang berkemampuan yang Desi akan sponsor ke Akademi Villarreal Malaysia. Malangnya game Jordan kita tak gol, game Bahrain kita tak gol. Harapan kita hari ni bang, macam cakap satu gol at least boleh bang. Okey, berapa? At least berapa? Satu gol pun dah okey. Saya akan ikut skor suat Piala Asia Sukan Asia 2018 2-1. Malaysia menang. Malaysia menang. Alright, bang, kita ada hadiah untuk abang. Okey bang, ni Dashing. Terima kasih Dashing. Malaysia boleh. Daripada mana sebenarnya actually? Shalom. Kuala Lumpur. Dah datang untuk game ni saja atau tiga-tiga game dah pergi? Untuk game ni aja. Sampai bila bang? Sampai hari Ahad. Hari Ahad. Okey bang, kita tahu lawan Bahrain kalah, lawan Jordan kalah. Untuk game hari ni apa harapan abang sendiri? Mesti menang. Kita nak mesti menang. Mesti menang. Hari 1-0. 1-0. Kalau saya ada overall, abang tengok kita macam mana bang? At least dalam disukan Piala Asia ni. Sangat bagus, nampak peningkatan daripada tahun-tahun lepas. Kita akan sokong seterusnya lepas ni. Okey bang, sekarang Desin tengah buat kempen. Maksudnya kalau satu gol tim Malaysia di Piala Asia, 5 kanak-kanak terpilih yang kurang berkemampuan akan ditaja untuk Akademi Villarreal Malaysia. So malangnya Bahrain tak ada gol, Jordan tak ada gol. Prediction skor hari ni at least berapa? Walaupun satu gol, 5 kanak-kanak yang kurang berkemampuan akan ditaja. Skor abang berapa Malaysia? 1-2 lah. Malaysia 2? 1-3. Malaysia 3? Tak, Malaysia 1-3. Oh, kita dapat 1 gol lah. Yeah. Okey, memang. 1-0 Malaysia 1. Sama. 1-0. 1-0. Sama juga. 1-0. 1 sama. 1 sama. Okey. Santai. So saya ada 2 je untuk abang, nanti abang boleh ni. Terima kasih Dashing. Malaysia boleh. Saya bersama dengan dua fan yang sangat istimewa. Style ni, dia punya baju setiap saya ni. Okey bang, siapa nama bang? Muhammad Fahin. Muhammad Fahin apa? Muhammad Fawaz. Muhammad Fawaz, okey. Datang sini ke atau memang duduk sini? Memang duduk sini. Abang duduk sini. Dah berapa bang? 13 tahun. Apa? 13. Weh, 13 tahun. Okey bang, abang pergi semua game dah itu? Pergi. Pakai macam ni juga? Memang pakai macam ni. Okay, kenapa abang nak pakai macam ni dulu? Forever support Harimau Malaya. You know, even if kalau kalah pun, menang pun, tetap sokong. Tak menyesal lah, so, nak tunjuk macam ni kita, orang Malaysia, dekat Malaysia, pakaian back and down, learn kita punya culture juga. Okay, bang ni sejak bila dapat sign ni? Mungkin boleh cerita sikit. Ni masa diorang pergi ke embassy itu, ada meet and greet. Diorang dapat sign, gambar-gambar juga. Siapa bang? Siapa ni? Saya tahu Akia 2019. Akia, ada Safawi, ada Kim Panggon lagi. Kim Panggon. Sumare. Lupa lah apa ni. Ramai. Yang penting dah masuk bang. Dah masuk tadi. Okay, hari ni berapa skor bang? At least. Kalah memang kalah lah. Tapi kalau dapat satu gol tak apa. 3-1 tak apa juga. At least ada gol. At least satu gol. Sama-sama lah. At least ada gol lah. Dapat juga gada-gada skor yang aku dah mencari lama. Diorang reject aku. Aku muka dah macam Soh Yumi. Okay guys, how are you? What is your name and where you're from? I'm Yein from South Korea. Tajong from South Korea. Hijong from Korea. So you stay here or you come from Korea to support Korea team? We live here but we came to support Korea. Oh, okay. So how many score today for Korea versus Malaysia? Maybe 3-2. 3-2, okay. You have to, okay. 2-1. 2-1, okay. And you? 2-0. 2-0? 0. 0, oi! Okay, last question. Who's your favourite player in Korea team? Kang In-ni. PSG, right? Yes. Yeah.
손흥민, 자효빈, 강인리, 예지리, 예지리, 수진, 초이, 혜정, 현. You from Korea or stay here? Yeah, Korea. Korea. Okay, how many score today? 5-0. 5-0. Why? Why that? What? 3-0. 3-1 lah. Give one Malaysia. Okay. How many score? 5-0. 5-0. Wait, don't tell me chance. Wait. 5-0. 5-0. 5-0. 5-0. Wait, so okay. One last question. Who's your favorite player in Korea team? Hong Hee-chan. Hong Hee-chan. Yes. Okay. Kang In-li. Kang In-li. Sunny. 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 Kan Syamsam dengan student-student daripada Jordan ni, siapa nama dulu bang? Nama saya Muhammad Dinesh Safwan. Muhammad Aziz. Muhammad Aziz. Okey, berapa lama datang daripada Jordan datang sini? Ambil masa berapa lama? Dalam 3 jam. 3 jam daripada Jordan, naik flight daripada ke sini. Atas flight. Semua naik flight. Okey, berapa flight kos tu? Dalam RM1,500 untuk return, tiket return. Tiket return, okey. Kenapa sanggup datang jauh untuk support Malaysia? Selepas 43 tahun memang, kita tak pernah datang, kita tak pernah masuk Piala Asia secara merit. Dan alhamdulillah, ini peluang kita. Oh, okey. Itu first game, second game pergi? Tak, ini kali pertama. Okay. Malangnya first game, second game tu kita tak dapat gol, kalah juga. Apa yang Abang expect untuk game hari ni? Untuk game ni, kalah menang kita tak expect lebih. Sebab ini pentas tertinggi Piala Asia kita. Yang penting kita nak kalah bermaruah. Ada gameplay yang cantik. Beli gol, bonus. Dan menang lagi bonus. Okey, sebab Deshin sekarang tengah buat kempen. Deshin, kalau tim Malaysia dapat jaringkan satu gol, 5 kanak-kanak yang kurang berkemampuan di Malaysia akan ditaji untuk join Akademi Villarreal Malaysia. So, prediction abang hari ni berapa? At least ada gol lah untuk Malaysia. Mungkin 2-1 saya letak. Malaysia ke Korea menang? Korea menang. Korea menang tapi kita ada gol satu. Ada okay, gol. Cantik. Prediction saja. Saya 2-1 Malaysia menang. Malaysia menang. Malaysia menang. Dua sama. Dua sama. Dua sama. Okey. Okey, ini ada satu untuk Dashing. Terima kasih Dashing. Malaysia boleh. Malaysia boleh. Malaysia boleh. Malaysia boleh. Sekarang ni saya bersama dengan fan Malaysia dekat sini bang. Siapa nama bang? Bang Cik. Bang Cik. Abang ada YouTube kan bang? Ada. Okey, boleh promote dulu sikit. Okey, kalau siapa-siapa yang nak tahu pasal negara Arab, especially Saudi Arabia, boleh terus ke Bang Cik Live. Oh, maksudnya abang stay sini? Abang stay dekat Saudi Arabia, Mekah. Oh, kenapa bang? Dalam 8 tahun lah. 8 tahun. Okay, yes, saya. Saudi datang sini, macam mana jarak dia bang? Ya, sebab naik flight lah. Kalau patutnya kalau jarak dia 1,800 km lah. Okay. Daripada Mekah sendiri. Dari Mekah sendiri. Okay, first game, second game pergi bang? Pergi, yang second game saja. Second game saja. Okay. Malangnya kita bukan apa yang kita expect lah. First game, second game. Apa yang abang harapkan untuk lawan Korea ni? Tak, saya datang ke sini pun daripada awal pun tak expect apa-apa pun. Sebab kita nak enjoy, kita demi Malaysia. Kalah menang tetap Malaysia. Itu yang paling penting lah. Okey bang, sekarang Deshin tengah buat kempen di mana kalau satu gol tim Malaysia dekat Piala Asia, 5 kanak-kanak kurang berkemampuan akan ditaji untuk join Akademi Villarreal Malaysia. Malangnya first game, second game tak ada gol. Apa abang punya skor hari ni untuk Malaysia? Okey lah, kita fikir logik akal, dapat satu atau dua pun dah jadi lah, InsyaAllah. InsyaAllah. Kita tak nak bagi harapan palsu. Kita enjoy game, tapi kena convert balik daripada satu gol ataupun kita kena gol. Baru banyak sikit dapat. Okay bang, ni untuk abang bang. Terima kasih Dashing. Malaysia boleh. Today you want to hit me, then you want to take me out, then now today you want to ask me how I can motivate. No, this is what we have done. Always we are good together. Hari yang ke-15 match day vlog. So dah habis kat sini. Tadi baru lepas, baru habis makan. So nak balik hotel kat sini. Jom ikut aku balik hotel. Satu kemenangan. Dia tak menang tepi seri, tapi aku rasa satu kemenangan untuk Real Malaysia setelah dua game kita agak hampas sebenarnya. Serius. Kalau dekat Malaysia rasa hampas, dekat sini yang kita orang cover media kat sini pun rasa macam agak sunyi dan sayu lah. So hari ni bila 3 gol berdepan dengan Korea tu, orang kasi nampak dengan semangat kembali lah. Tapi sayangnya kita dah terlambat. Tak ada rezeki lah orang kata. Cuba kau bayangkan kalau kita lawan Korea first game. Momentum tu memang dah cantik lah. Tapi apa, aku bangga tengok
play-play kita dengan bersungguh dengan apa yang diorang buat. Sebab aku yakin ini adalah momentum terbaik untuk kelayakan Piala Dunia menentang Oman bulan puasa nanti, bulan 3, bulan 4. Dia selang seminggu kat sana nanti. Tanpa apa pun, thank you so much untuk hari ni yang support, yang bagi komen, yang bagi cadangan kat konten dekat Qatar ni. Yang paling best, aku happy untuk Dashing sebenarnya. Dashing akhirnya, Malaysia akhirnya dapat 3 gol dan Dashing akan sponsor 15 kanak-kanak terpilih yang kurang berkemampuan untuk join Akademi Villarreal Malaysia. Dan kalau dekat Akademi Villarreal Malaysia tu diorang power, diorang akan tadi Akademi Villarreal betul. Thank you so much. Kita jumpa esok vlog day 16. Ciao guys.